Ji, kahwinlah dengan anak saya. Kahwinlah. Kata, weh, anak baru setahun dua bulan. Yalah, kahwinlah. Kahwinlah. Bela 10 tahun nanti dia besar lah, Ji. Ya, kan, contoh. Kita pun setuju. Bila kita setuju, ayah dia, dia pun kahwinkan anak perempuan dia dengan kita. Dia sebagai wali, anak perempuan dia ada. Kan? Wali mujbir, dia boleh mengahwinkan anak perempuannya yang masih dara tanpa perlu minta izin. Dah sudut hukum ya? Saya cerita sudut hukum ya? Hukum. Jadi ayah dia pun, aku nikahkan engkau dengan anak perempuan aku, Zainab, dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Haji umur 60 ni pun terima. Aku terima. Contoh. Aku terima nikah Zainab dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Pengantin lelaki ada tak? Pengantin perempuan ada tak? Wali ada tak? Saksi ada tak? Ijab kabul ada tak? Sah tak nikah? Nikah sah. A'udzubillahi sami'il alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dih wa nasta'ufiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa imamina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man jahada fi sabilihi ila yaumiddin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kebahagiaan dan juga ampunkanlah dosa Haji Man Ali bin Yusuf, ayahanda kepada Puan Maria yang telah kembali ke rahmatullah semalam. Ya Allah, ya Tuhan kami, terangkanlah hati-hati kami dan terangkanlah hati-hati anak-anak dan cucu-cucu kami yang akan menghadapi peperiksaan UPSR tahun ini bermula pada hari ini. Ya Allah, ya Allah, kurniakanlah kejayaan dan kecemerlangan kepada mereka. Ya Allah, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita merafakkan rasa syukur kerana pada pagi ini Allah Ta'ala mempertemukan kita. Dan saya memohon berbanyak-banyak kemaafan. Mungkin kehadiran saya sedikit lewat. Saya dihubungi oleh pihak masjid jam lebih kurang 8.10 tadi. Baru balik daripada hantar anak dulu sebelum datang. Lepas tu telefon tinggal kat rumah. Tengok-tengok ada panggilan daripada pihak urustia. Boleh tak ustaz ganti kuliah 8.30? Ha? 8.30. Saya dekat ni Jenjarum Banting. Macam mana nak boleh sampai ni? Saya bagi tahu mam, cari orang lain dululah mam. Tapi kalau tak ada juga, saya cubalah dalam 8.45. Jadi ha? Tapi bukan naik kereta, naik motor. Naik motor ke ya, alhamdulillah. Kalau naik kereta maknanya pukul 9.30 lah kita mula. Jadi saya naik motor. Lepas tu
Pakaian pun macam ni ni. Ini macam nak pergi bendang je. Jadi tak maaflah tuan-tuan ya. Jadi saya dipohon untuk menggantikan kuliah pada pagi ini dan mohon berbanyak kemaafan di atas kehadiran saya yang mungkin agak lewat sikit. Saya difahamkan pengajian kebiasaannya menggunakan tafsir Jalalain. Ustaz Zuramli ya? Ya. Sampai dekat mana ya? 157 surah Al-Baqarah. Saya tak beranilah. Sebab kita tak study kan? Kita tak study, lepas tu nak bincang ayat 157 berkenaan dengan 158. 58 manasik haji. Ha? Ayatnya mula macam mana? Inna safa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima. Wa man tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Kan? Betul? Itu cerita pasal haji ni. Jadi saya tak bincang berkaitan dengan itu. Ala kulihannya, Safa dan Marwah itu adalah tempat sa'i. Bukit Safa dan juga Bukit Marwah itu adalah dulu tempat tu tinggi tuan-tuan. Bukit Safa dan Bukit Marwah tu tinggi dulu. Sebab tu dalam riwayat sirah ada menyebut bahawa Nabi SAW pernah mengumpulkan orang-orang di kalangan Quraisy peringkat awal. Peringkat awal masa Nabi berdakwah, waktu mana kaum dia masa tu baru lagi Nabi sampaikan agama Islam dan ada penolakan sikit-sikit di kalangan kaum dia. Lalu Nabi SAW telah diarahkan untuk menyebarkan Islam ini secara terang-terangan. Nabi berdakwah 3 tahun secara sembunyi-sembunyi kan. Senyap-senyap, sembunyi-sembunyi, jumpa individu, cerita. 3 tahun lepas itu, maka dakwah bermula dalam bentuk terang-terangan. Maknanya diisytiharkan. Sebelum Nabi SAW sampaikan Islam ini secara terang-terangan, terlebih dahulu Nabi uji dulu di kalangan masyarakat Quraisy yang ada ketika itu. Dengan sebab itu sirah menyebut Nabi pernah naik ke atas bukit Safa. Nabi naik ke atas bukit Safa, Nabi berdiri di atas bukit Safa itu. Waktu mana Nabi nak bercakap, tiba-tiba Nabi tengok depan ni pak saudara dia, ada Abu Lahab, lepas tu ni hardcore yang menentang dia ni. Nabi jadi tak berapa, tak jadilah nak cerita. Beberapa kali. Yang akhirnya, Nabi panggil lagi, ya maksyaral Quraisy, labutuna Quraisy, wahai Bani Hashim, wahai orang-orang Quraisy, mari, aku nak terangkan kepada kamu semua. Waktu tu Nabi berdiri di atas bukit Safa. Dan mereka pun datang berhimpun ramai-ramai. Siapa-siapa yang tak dapat hadir waktu tu, dia hantar wakil. Dia tak boleh nak hadir ni. Kata ni mesti Muhammad nak cerita satu benda yang sangat besar ni. Kata. Dan dia tak boleh nak hadir. Bila tak boleh nak hadir, dia hantar wakil. Engkau pergilah tolong hadir. Gitulah lebih kurang dialognya lah tuan-tuan. Tapi janganlah cari dalam kitab sirah mana-mana. Memang tak jumpa lah. Ini lebih kurang gitulah. Tapi nak ceritanya, riwayat sirah menyebut bahawa yang tak boleh hadir pun mereka menghantar wakil untuk mendengar apa yang nak disebut oleh Muhammad SAW. Bila begitu, sebelum Nabi sampaikan dan terangkan berkaitan dengan ajaran Islam ini, Nabi uji dulu kepada mereka. Nabi kata, apa pandangan kamu kalau aku bagi tahu kepada kamu bahawa di belakang bukit ini ada tentera berkuda sedang datang dan mereka nak menyerang kamu. Kamu percaya ke tidak? Yang saya nak sebut ialah, waktu Nabi bertanya tu Nabi duduk di atas bukit Safa. Maknanya kedudukan Nabi tinggi. Musyrikin Quraisy, orang-orang Quraisy waktu itu duduk di depan Nabi lah. Dan mereka tak nampak apa yang ada di belakang bukit. Sebab bukit, Nabi duduk atas bukit, mereka ni duduk di belakang bukit. Belakang bukit ni mereka tak nampak. Mereka tak nampak. Jadi Nabi kata, aku duduk atas bukit ni, aku boleh nampak yang kat depan, aku boleh nampak yang kat belakang.
Boleh faham ibu-ibu eh? Ha. Jadi apa pandangan kamu kalau aku bagi tahu kepada kamu semua bahawa dekat belakang bukit ni aku seorang nampak ada tentera berkuda sedang datang dan mereka nak menyerang kamu. Kamu percaya ataupun tidak? Jadi mereka yang duduk kat depan ni yang tak tahu apa-apa pun kata, benar wahai Muhammad, kamu tak pernah bohong. Kalau kamu cakap, mesti kami percaya. Ha, bila macam tu, Nabi rasa, oh, kaum dia mempercayai dia. Dia mendapat kepercayaan di kalangan orang-orang dan juga masyarakat Quraisy ketika itu. Lepas pada itu, barulah Nabi SAW menyebut dan Nabi kata, inni nazirum baina yada azabin syadid. Aku ini diutus oleh Allah menjadi Rasul untuk memberi amaran kepada kamu berkaitan dengan azab yang sangat pedih jika sekiranya kamu terus-terusan menyengutukan Allah, syirik pada Allah. Tadi percaya bila Nabi kata aku ni Rasul diutus Allah nak selamatkan kamu, tiba-tiba Abu Lahab kata, tabban laka ya Muhammad. Oh, tak ada hijamu Muhammad. Tabban laka ya Muhammad. Celaka kamu wahai Muhammad. Dalam riwayat lain dia kata, tabban laka sa'iral yaum. Binasa kamu sepanjang hari ini wahai Muhammad. Alihaza jama'tana. Adakah kerana kamu nak menceritakan kamu ni sebagai orang yang diutuskan oleh Tuhan kamu, maka kamu buat program himpunkan kami ramai-ramai ni, memang celaka sungguh kamu wahai Muhammad. Nabi SAW menerima penolakan di kalangan musyrikin Quraisy. Kisah tu berlaku di mana? Di atas Bukit Safa, di Bukit Safa. Dan Safa Marwah ni di antara tempat kita melakukan sa'i. Sa'i mula daripada Bukit Safa. Bukit Safa ni kalau kita pergi, dia menghala ke dia belah mana? Belah mana? Penjuru Hajar Aswad, betul? Betul? Kan? Kita lepas tawaf kan, tawaf, lepas tawaf, selesai tawaf tujuh keliling, biasanya kita akan sembahyang sunat. Ada orang ambil sembahyang sunat di makam Ibrahim, ada orang ambil sembahyang sunat di antara itulah, antara Multazam dengan makam Ibrahim itulah ambil sembahyang sunat. Kemudian kita pergi untuk melakukan sa'i. Sa'i itu maknanya kita pergi, siapa yang pernah pergi dia boleh gambar lah kan. Dia pergi menuju ke arah Bukit Safa. Dan mula daripada Bukit Safa, Safa ke Marwah. Itu dikira satu kali. Kalau dia mula daripada Marwah dulu, tak kira, tak aci. Dia tak aci, yang tu tak kira. Katalah dia pusing-pusing, dia pun tak kenal mana Safa, mana Marwah. Lalah dia pergi Marwah dulu. Daripada Marwah dia pergi ke Bukit Safa. Dia kata, sekali dah ni. Lepas tu dia pergi pula. Yang mula-mula tu tak aci. Safa ke Marwah baru betul. Marwah ke Safa itu bukan dikira sebagai permulaannya. Baik. Saya tak ceritalah pasal tu ya. Saya tak cerita pasal-pasal itu. Baik, tuan-tuan muslimin, muslimat sekalian. Saya sebenarnya bawa buku lain. Bahrul Mazhi. Sebab dah kelangkabut kan. Apa aku nak cerita ni? Kebetulan tadi datang ke pejabat memang bawa kitab ni. Memang bawa kitab ni. Jadi saya baca kitab ni lah. Bahrul Mazhi. Bab yang ke-41. Kitab saya ni cerita berkaitan dengan jenazah dan juga nikah. Jilid yang ke-8. Tapi cerita ni cerita berkaitan dengan babun nikah. Bab nikah lah. Bukan nak suruh nikah lagi, dah. Tapi nak cerita berkaitan dengan ada perkara-perkara yang berkaitan dengan pernikahan. Mungkin anak kita nak kahwin, cucu kita nak kahwin dan sebagainya. Boleh tuan-tuan ya? Boleh ha? Jadi tafsir itu nanti minta Al-Fadhil Ustaz Zuramli disambung lah. Ya? Saya tak kacau lah ya? Baik. Bab yang ke-41, babu maja'a la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang menunjukkan tiada boleh dinikahkan satu perempuan atas saudara yang perempuan bagi bapanya dan tiada dinikahkan satu perempuan atas saudara perempuan bagi ibunya. Faham? Nah, tak faham. Ini bahasa klasik ni, tuan-tuan. Tapi tuan-tuan pun memang dah biasa dah kan dengan bahasa klasik-klasik ni. Bahasa kitab lama.
bahasa kitab kuning dulu-dulu kan. Ha. Tapi dari sudut penyusunan bahasa dia tu sangat unik. Orang sekarang ni nak ringkas je. Ha. Bab yang menegah seorang perempuan tu kahwin dengan mak saudara dia. Ha, gitu. Jadi kita pun jadi tak berapa faham. Ha, tapi kitab dulu dia hurai satu-satu tu menegah tiada boleh dinikahkan satu perempuan atas saudara yang perempuan bagi bapanya. Satu orang perempuan dia kahwin dengan adik-beradik perempuan bapa dia. Boleh faham? Mak saudara lah. Mak saudara sebelah bapa, dan tiada dinikahkan satu perempuan atas saudara yang perempuan bagi ibunya. Tak boleh juga kahwin dengan satu orang perempuan dalam masa yang sama kita madukan dia dengan mak saudara dia belah mak. Ha, faham tak ni? Faham? Ha? Ha, sudah. Macam mana? Ni nak cerita pasal apa ni sebenarnya? Mudah-mudahan tahun baru hijrah ni Allah Ta'ala bagi kita kesihatan, tubuh badan, kebaikan dalam umur, keberkatan dalam umur, dalam keluarga, dalam masyarakat kita. Amin ya Rabbal Alamin. InsyaAllah tuan-tuan. Jadi cerita ni nak cerita berkaitan dengan ada perempuan-perempuan yang diharamkan kita mengahwininya. Tak semua perempuan kita boleh kahwini. Ada perempuan yang haram dikahwininya. Ada perempuan yang haram itu disebut sebagai haram mu'abbad. Selama-lamanya haram, tak boleh kahwin. Siapa dia? Iaitulah mereka yang ada hubungan nasab dengan mak, dengan mak saudara, boleh faham? Adik-beradik, itu haram mu'abbad selama-lamanya. Dengan nenek yang ada keturunan dari sudut nasabnya. Ada juga disebut haram mu'abbad selama-lamanya kerana penyusuan. Adik-beradik susuan, mak susuan, mak saudara susuan, haram. Tak boleh, eh? Dia sama je. Kalau nak tahu berkaitan dengan susuan ni, buang perkataan susuan tu. Mak saudara haram, mak saudara susuan haram juga. Boleh faham? Mak kahwin dengan mak haram, kalau kahwin dengan mak susuan haram. Adik beradik boleh tak kahwin? Tak boleh. Adik beradik susuan tak boleh. Anak saudara boleh tak kahwin dengan anak saudara? Tak boleh. Anak saudara susuan tak boleh. Buang susuan tu, eh? Boleh. Kemudian ada juga yang haram berkahwinan, haram mu'abbad itu kerana persemendaan, kerana musaharah. Maksud kerana musaharah, kerana berlakunya persemendaan itu ialah berlakunya perkahwinan. Siapa dia antaranya? Iaitulah ibu mertua. Bila sah sahaja akad nikah walaupun belum berlaku persetubuhan antara suami dengan isteri. Satu orang lelaki kahwin dengan satu orang perempuan. Bila sah saja akad nikah, aku nikahkan akan dikau dengan si Pulanah binti si Pulan dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Dia pun jawab, aku terima nikah si Pulanah binti si Pulan dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Sahlah dia jadi suami isteri. Tanya saksi, sah? Ya, sah. Saksi kedua, oh memang sah. Kan? Dah sah dia jadi suami isteri. Walaupun belum lagi berlaku persetubuhan antara suami isteri ini, maka si suami ini dengan mak mertua dia, dengan mak si perempuan ini, maka haram selama-lamanya untuk berkahwin. Boleh faham ya? Boleh faham ya? Haram, yakni haram tak boleh kahwin dengan ibu mertua bila sah sahaja akad nikah, walaupun belum berlaku persetubuhan suami isteri. Sebab tu dalam majlis akad nikah, biasa lepas sah je ijab kabul tu, si lelaki ni boleh tak bersalam dengan mak mertua dia? Boleh lah. Boleh tak? Boleh. Sebab dia dah jadi mahram mu'abbad. Bila dah sah sahaja perkahwinan itu. Yang kedua, tak boleh juga kahwin dengan anak tiri sekiranya berlaku persetubuhan dengan ibunya. Satu orang lelaki berkahwin dengan satu orang perempuan. Perempuan ni ada anak perempuan. Boleh faham? Lelaki ni kahwin dengan mak, walaupun bila kahwin dengan mak, bila mana telah berlaku persetubuhan antara
lelaki ni dengan mak ni, dengan mak, maka lelaki ni, hubungan lelaki ni dengan anak dia ni, anak yang dibawa ni, maknanya haram selama-lamanya, haram muabbad, dia tak boleh kahwin. Tapi kalau akad nikah sah, lepas sah tengok, wow, anak dia lagi comel. Ha, ni masalah juga kan dalam masyarakat ni. Kan? Kahwin dengan mak, mak ni bawa anak. Kahwin-kahwin bila macam tu, wow, anak dia mablus. Lagi lawa pada mak. Ai, tak boleh jadi macam ni ni. Lalu diceraikan mak ni. Boleh faham? Dia belum menyetubuhi si ibu tersebut. Kemudian diceraikan ibu tu. Sebab apa? Sebab nak kahwin dengan anak ni. Pernah berlaku tak? Ada berlaku tak? Ada. Kalau berlaku nak buat macam mana ibu? Tampar je. Ha? Ke macam mana? Kata, main-main pula dah kahwin. Ha, kan? Tapi nak cerita berkaitan dengan hukumnya. Ha, bila dikahwini si ibu, ibu ni belum disetubuhi, maka dia diceraikan, dia boleh kahwin dengan anak tu. Dia boleh kahwin. Tapi kalau dah disetubuhi, dia jadi haram muabbad. Tak boleh. Kalau tak silap saya, semalam ke bila? Semalam ada kes di Terengganu. Tapi yang tu dia mendatang. Dia mendatang. Macam mana ya? Boleh tulis ke? Boleh. Dia isunya dia mendatang. Ha? Oh, dia angkat. Kena angkat ke? Yang ni bila si lelaki kahwin dengan satu orang perempuan, yang perempuan tu bawa anak. Yang berlakunya ialah dia kahwin dengan perempuan tu, kemudian bercerai. Belakang sikit. Belakang sikit. Okey. Okay. Ha? Boleh ya? Lelaki bawah sikit. Lelaki ya. Yeah. Ada perempuan. Perempuan ni ada anak. Tulis nama boleh tak? Tapi tak ada kena-mengena dengan yang hidup ataupun yang mati. Boleh? Ha, ya. Kalau tulis nama dia dah senang sikit. Kalau main lelaki perempuan ni jadi pening nanti. Abu lah, Abu eh. Lepas tu dia kahwin, dia ada satu perempuan namanya Liza. Modern eh? Ha. Liza ni ada anak nama Lopa. Ibu-ibu gelak kenapa? Tak ada kena mengena yang hidup ataupun mati. Abu ni kahwin dengan Liza. Dia kahwin dengan Liza. Kalau tak disetubuhi lagi, kemudian dia bercerai ataupun diceraikan Liza, Abu boleh kahwin dengan Lopa. Tapi bila kahwin, kemudian berlaku persetubuhan antara Abu dengan Liza, Abu dengan Lopa ni haram selama-lamanya. Tak boleh kahwin. Eh? Selama-lamanya. Clear? Kes yang berlaku di Terengganu, kalau tak silap semalam ke kemarin, hakim perintahkan supaya difarakkan ataupun di nikah tu nikah fasad. Sebab apa? Sebab asalnya macam ni. Abu kahwin dengan Liza. Boleh faham? Kahwin dengan Liza. Kahwin, lepas tu dia bercerai. Bercerai lah. Liza pula lepas bercerai, dia kahwin dengan Sudin. Eh? Bila kahwin dengan Sudin, dapat anak. Nama Lopa tadilah. Boleh faham ya? Dia kahwin
Abu kahwin dengan Liza, bercerai. Lepas bercerai, kemudian Liza kahwin dengan Sudin. Lepas kahwin dengan Sudin, dapat anak. Anak lupa ni. Abu ni tak kahwin. Lama tak kahwin. Bila lupa ni besar, lupa ni besar, Abu ni kahwin dengan lupa. Ha. Boleh faham, boleh faham. Ha. Bila ha. Ha? Ah sudah. Ha. Macam mana? Tapi itu yang berlaku ya. Ini sebagai itu. Ha. Anak ni mendatang. Bukan dia bawa waktu dia berkahwin ni. Boleh faham? Yang tadi tu, yang tak boleh tu, bila mana dia bawa, bila mana berkahwin. Sekarang ni anak ni dia belum ada lagi. Masa dia kahwin, dia bersama, dah disetubuhi, kemudian dia bercerai, anak ni tak ada lagi. Anak ni tak ada lagi. Kemudian Liza ni kahwin dengan orang lain. Bila kahwin dengan orang lain, kemudian dapat anak. Yang ni pun terpisah lama ni, tak jumpa apa semua. Bila besar, perempuan-perempuan dah besar apa semua. Sekalinya besar, kahwin ni. Abu ni berkahwin dengan Lopa. Lepas kahwin, tengok-tengok, cek-cek. Hai, macam anak pada bini aku dulu. Macam anak bini dia dulu. Kes ni dibawa ke mahkamah. Mahkamah menyatakan bahawa perkahwinan itu adalah perkahwinan yang fasad. Maknanya yang tak sah lah. Yang tidak betul. Tapi saya tak jumpa lah. Ini satu kes yang pertama sekali, yang kali pertama saya pernah jumpa. Kebiasaannya dia kahwin dengan perempuan yang dah bawa anak. Yang ni dia kahwin dengan satu orang perempuan yang anaknya mendatang. Macam mana tu agak-agak? Tapi mungkin lepas ni ada lagi perbahasan-perbahasan lah. Di kalangan ahlul ilmi. Saya tak berani nak bagi keputusan. Tapi keputusan mahkamah menyatakan bahawa perkahwinan itu fasad. Dan kebetulan pula yang lopa ni dah pun mengandung anak si Abu ni. Diceraikan ataupun dipisahkan pasangan ni dalam keadaan itu mengandung. Pelik kan? Punyalah banyak orang tapi yang tu dipilihnya. Tak tahulah jodohnya ke macam mana, wallahu alam kan. Jodoh ya. Tapi itulah kali pertama yang saya dapat makluman kes yang berlaku sedemikian rupa. Benda ni penting sebab apa? Sebab dia melibatkan nasab keturunan manusia, zuriat. Ada orang yang boleh kahwin, ada yang tak boleh dikahwini. Okey, boleh? Boleh terus ya? Boleh terus. Ya. Yeah. Ha? Kalau status anak ya, sekiranya sewaktu perkahwinan itu mereka memang tidak mengetahui, dia tak tahu betul-betul berlaku perkahwinan dan juga pernikahan, maka anak ini dikira sebagai anak wat'i syubhah. Wat'i syubhah. Anak wat'i syubhah ni maknanya dia anak yang sah taraf. Dia sudut nasab dia sah taraf lah. Tapi pasangan ni bila dah tahu keadaan itu, pasangan ni kena farak lah, tak boleh lah. Macam kes hari itu ada kita jumpa, dia terkahwin adik-beradik susuan. Kes pasangan ni, isterinya orang Pahang, lepas orang Pahang apa semua kahwin, dah ada anak, kemudian anak tu besar, lepas anak tu besar, tiba-tiba ada kenduri kahwin apa semua, susu gaduh susu. Rupanya bapak apa si tu, dia tu berkahwin dengan isteri dia tu merupakan adik-beradik susuan. Dah ada anak dah. Anak pun dah besar. Jadi bawa kes tu ke mahkamah, mahkamah pun memisahkan ataupun farakkan pasangan ini. Maknanya si suami dengan isteri tak boleh lah, dia kena berpisah. Dia tak boleh menjadi suami isteri sebab dia ada hubungan adik-beradik susuan. Habis tu anak dia yang dah besar ni macam mana? Anak dia dikira sebagai anak wat'i syubhah. Dari sudut nasabnya diterima dan dikira sebagai anak yang sah taraf.
boleh bin dengan bapa dia. Kalau jadi wali pun bapa dia tu boleh jadi wali perkahwinan. Itu dalam isu wati syubhah. Ha. Dulu muda jadi mungkin tak tahu kan. Ha. Wallahu a'lam. Ha. Saya pun semalam ditelefon oleh inilah ketua pendaftar nikah cerai dan rujuk Negeri Selangor. Ustaz Sazihan hubungi saya pun berbincang dengan dia lah berkaitan dengan isu ni. Kita tengoklah nanti macam mana ada sudut keputusannya. Wallahu a'lam . Baik. Jadi balik pada perbincangan kita, ini bab nak cerita berkaitan tidak boleh dinikahkan perempuan dengan mak saudaranya sebelah bapa dan juga mak saudaranya belah ibu. Maknanya kita madukan dia. Satu orang perempuan dihimpunkan dengan mak saudara dia. Satu orang lelaki boleh tak kahwin dengan ni, cerita lain pula cerita lain. Habis cerita tu. Abu berkahwin dengan Liza. Liza ni ada mak saudara sebelah ayah. Adik-beradik ayah dia, katalah mak saudara dia nama Gayah. Ataupun mak saudara sebelah mak nama Ida. Jadi Abu ni berpoligami, lalu dia himpunkan Liza dan juga Gayah. Liza isteri pertama, Gayah isteri kedua. Boleh faham? Boleh faham? Ataupun dia kahwin dengan Liza, lalu dia kahwin juga dengan Ida. Maknanya Liza dan Ida ni bermadu pada satu orang suami namanya Abu. Oh, untung Abu. Tapi nak ceritanya tak boleh. Tidak boleh dinikahkan satu perempuan atas saudara perempuan bagi bapanya. Bahasa Arab ni dia sangat klasik ya. Bukan klasik, dia sangat unik. Dia ada istilah-istilah dia. Bila disebut ammatiha, kita pun boleh faham bahawa itu adalah mak saudara sebelah bapa. Kalau khalatiha, khalah mak saudara juga, tapi mak saudara sebelah mak, adik beradik mak. Kita mak saudara juga kan. Yang dia mak saudara, ni mak saudara saya. Kita pun tak tahu, kita kena sambung. Ni mak saudara saya, adik-beradik ayah. Kita sebut macam tu. Kalau Arab disebut ammatiha, dah tahu dah. Ini mak saudara, adik-beradik ayah. Kalau khalah, khalah ni mak saudara, adik-beradik mak. Tapi ada perkataan-perkataan yang bahasa Melayu ada, bahasa Arab tak ada. Bahasa Arab tak ada perkataan tu. Contoh kita kan, ayah, datuk, lepas datuk apa? Moyang. Ayah, datuk, moyang. Kita ada satu perkataan namanya moyang. Ini moyang saya. Bila sebut moyang, kita pun tahulah moyang itu ialah ayah kepada datuk. Betul? Ayah pada datuk. Arab dia tak ada. Dia ada perkataan jadun. Jadun, datuk. Ayah kepada datuk dipanggil Abul Jad, bapa datuk. Boleh faham? Kita sebut ayah kepada datuk tu kita sebut moyang. Arab dia tak ada perkataan yang menandakan moyang. Dia akan sebut Abul Jad, bapa kepada datuk. Lepas moyang apa? Sudah. Kita pun tak ada rupanya. Kita pun tak ada ayah, atuk, moyang. Uyut. Uyut tu ni. Tok Uyut ke apa? Ikut pandai tuan-tuan lah. Kita pun tak ada rupanya. Arab pun macam tu juga. Dia tak ada. Yang dia ada, jadul jad. Datuk kepada datuk. Atuk-atuk. Tadi ayah pada datuk. Ayah atuk dipanggil moyang. Lepas tu atuk kepada atuk. Ni atuk saya. Lepas tu ada ayah dia, lepas tu ada atuk dia. Atuk kepada atuk.
Itu istilah perkataan lah, dari sudut perkataan. Okey, baik, kita baca hadis ya. Hadis daripada Ibnu Abbas. An Ibni Abbasin annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an tazawwajal mar'atu ala ammatiha au ala khalatiha. Daripada Ibnu Abbas bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegah ia akan kahwinkan satu perempuan atas saudara perempuan bapanya atau atas saudara perempuan ibunya. Hadis hasan sahih. Wa an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an tunkahal mar'atu ala ammatiha awil ammatu ala banati akhiha wal mar'atu ala khalatiha awil khalatu ala binti ukhtiha wala tunkahu sughra ala al-kubra wala al-kubra ala sughra. Hasan sahih. Daripada Abi Hurairah bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegah ia menikahkan perempuan atas saudara bapanya yang perempuan atau mak saudara atas anak betina bagi saudaranya dan perempuan atas saudara perempuan ibunya. Jangan ibu-ibu gelak, ni memang bahasa dia macam tu. Dia kata anak betina tu mana anak perempuan lah maksudnya. Atau mak saudara atas anak perempuan saudara ibunya dan tiada dinikahkan kecil atas besar dan tiada yang besar atas yang kecil. Hadis hasan sahih. Jadi syarahnya, dia kata apa? Syarahnya, ketahuilah kiranya ya saudaraku, mempermadukan antara dua perempuan yang bersaudara itu tiada sah pada syarak. Tak sah perkahwinan kalau dimadukan perempuan itu antara adik beradik. Mempermadukan antara dua perempuan yang bersaudara itu tiada sah pada syarak. Begitu juga anak saudara dengan mak saudaranya. Maknanya tak sah perkahwinan yang kedua bila mana anak saudara dipermadukan dengan mak saudaranya. Yang pertama tu sah, yang kedua tu tak sah. Yang kedua tu yang tak sah. Tiadalah boleh nikah. Maka apabila seorang sudah berkahwin dengan seorang perempuan, tiadalah boleh nikah dengan saudaranya yang perempuan, melainkan kemudian daripada bercerai dengan dia. Dia nak cerita berkaitan dengan yang haram berkahwin tapi haram sementara. Yang tadi saya sebut haram selama-lamanya, yang ni haram sementara. Haram sementara ni siapa? Iaitulah berkahwin dengan satu orang perempuan kemudian dimadukan perempuan itu dengan adik-beradik dia. Ataupun dimadukan perempuan itu dengan mak saudaranya. Waktu ikatan antara perempuan itu masih berjalan dengan si suami, si lelaki ini tak boleh kahwin dengan adik yang perempuan itu ataupun kakak dia. Abu kahwin dengan Liza. Liza ada kakak. Ni yang lain, cerita lain pula ya. Liza ada kakak namanya Gayah. Ada adik namanya Ida. Waktu Abu masih jadi suami kepada Liza, ikatan perkahwinan ni masih ada. Abu tak boleh kahwin bermadu berpoligami dengan Gayah dan juga Ida. Kalau Liza meninggal, dah meninggal ya boleh. Dah meninggal bila habis ataupun terputus. Kecuali dah terputus hubungan suami isteri dengan sebab cerai ataupun mati. Kalau dia bercerai, contoh dah kahwin dengan Liza, kemudian sekali tengok, wow, adiknya comel, putih, kaya pula. Contoh. Jadi dia nak kepada si adik pula. Dia tak boleh memadukan Liza dengan Ida kecuali dia kena pilih salah seorang. Kalau macam tu dia ceraikan Liza, habis edahnya. Habis edah? Tak habis edah pun boleh. Dah bercerai kan? Tapi kalau talak rajai kena tunggu habis edah. Kalau talak rajai kena tunggu habis edah. Habis edahnya baru dia boleh berkahwin dengan
salah seorang bekas adik bekas isterinya. Nah, itu di antara mereka yang haram berkahwin sementara. Macam tu juga dengan mak saudara. Kahwin dengan Liza. Liza ni ada mak saudara namanya Gayah. Adik-beradik ayah Liza ni. Boleh faham? Abu boleh kahwin dengan Liza, sah perkahwinan dia. Kalau Abu nak memadukan Liza dengan Gayah, tak sah. Tak boleh. Tapi kalau Liza mati, lepas tu kesian pada mak saudara dia kan. Sorang-sorang, tak ada orang nak jaga. Lah kahwin dengan Gayah. Boleh. Boleh faham ya? Boleh faham? Begitu juga tidak boleh berkahwin dengan isteri orang. Haram. Tak boleh ya? Isteri orang kita boleh kahwin tak? Tak boleh. Tapi kalau isteri orang tu katalah suami dia dah meninggal, edah dia pun dah habis, tempoh berkabung dia pun dah habis, edah dia dah habis, boleh tak kita kahwin? Hantarlah Minang. Panggillah Pak Imam. Hantar rombongan Minang. Isteri orang kalau masih dalam penguasaan seseorang ataupun belum habis edahnya, tak boleh kahwin. Kalau kahwin juga, kahwin itu menjadi fasad ataupun tak terpakai. Pasangan ni kena farak. Bila ketahu, kena farak. Tapi kalau tak tahu, dia tak tahu kan? Dia tak tahu. Tapi berkahwin, kahwin sempurna semua. Dah lama lepas tu dah ada anak, baru tahu. Dia jadi macam buat isu bahar tadi. Boleh faham? Boleh faham ya? Faham? Begitu juga haram berkahwin, tak boleh berkahwin dengan seseorang perempuan yang tidak beragama Islam. Dia tak Islam, boleh kahwin tak dengan dia? Tak boleh. Macam mana nak boleh jadikan boleh? So, masuk Islam. Dia masuk Islam, maka bolehlah berkahwin dengan dia. Jadi haram sementara itu ialah haram waktu dia belum Islam. Bila dia dah masuk Islam, maka boleh dikahwini. Begitu juga haram sementara berkahwin dengan isteri yang telah diceraikan dengan 3 talak. Isteri diceraikan dengan talak 3 ataupun dah bercerai dengan talak 3, suami ni boleh tak kahwin dengan isteri tu? Tak boleh. Sementara tu tak boleh. Isteri ni kena kahwin dulu dengan lelaki lain, kena bersama dengan lelaki lain, kemudian berlaku perceraian. Lepas tu habis edah, barulah si suami yang pernah menceraikan isteri dengan talak 3 tu baru boleh berkahwin dengan isterinya. Waktu lepas dicerai talak 3 tu boleh kahwin tak? Tak boleh. Haram berkahwin. Ya. Okey. Ya, perkahwinan itu batal. Anak. Anak dia macam ni. Ikut undang-undang. Ikut undang-undang di Malaysia, apabila salah seorang ibu bapa masuk Islam, kalau ikut enactment, hendaklah dengan persetujuan kedua-dua ibu bapa. Ibu dan bapa. Dia implikasi dia perkataan dan atau tu dia sangat besar. Itu isu dia. Kalau disebut ibu dan bapa, maknanya dua-dua. Anak tu belum berusia 18 tahun, kalau ibu masuk Islam, kemudian ayah tak masuk Islam. Misal contoh ya, mak masuk Islam, ayah tak masuk Islam. Anak bawah 18 tahun, maka agama itu, anak ni boleh dikira sebagai Islam sekiranya dengan persetujuan kedua-dua ibu bapanya. Mak setuju, ayah setuju. Okey. Itu perkataan dan, ibu dan bapa. Tapi kalau atau ni kalau mak masuk Islam, ayah tak Islam, anak ni boleh dikira sebagai Islam. Sebab mak dia kata aku nak bawa dia masuk Islam. Boleh faham? Boleh faham? Tapi kalau lebih 18 tahun itu terpulang pada dia lah dari sudut undang-undangnya. Isu juga berbangkit. Dua orang tidak beragama Islam. Kemudian si suami memeluk Islam. Isteri tak memeluk Islam. Perkahwinan dia macam mana?
terbatal. Tiga minggu lepas tu, isteri pula masuk Islam. Macam mana? Kan? Kan? Adalah ni kira-kira nama Ameng lah, Ameng. Ameng lah, Ameng. Yang ni dengan Leng Soi. Contoh je. Dia ni dah kahwin lama, kemudian terbuka pintu hati, dapat hidayah, alhamdulillah, dengan Ma'al Hijrah 1441 dapat hidayah, masuk Islam. Yang masuk Islam siapa? Ameng masuk Islam. Leng Soi mati-mati tak nak. Ayuh, mak mau Islam lah. Kan? Dia tak nak masuk Islam. Suami masuk Islam. Bila suami masuk Islam, dari sudut hukumnya mereka terpisahlah sebab berbeza agama. Kemudian timbul isu. Isunya apa? Leng Soi pun masuk Islam 3 minggu selepas Meng masuk Islam. Nak kira macam mana? Nikah balik? Tak payah? Ha? Okey. Sebenarnya berdasarkan hukum, kita kena tengok dari sudut edah kebiasaan. Kalau jarak antara pengislaman Meng dengan Leng Soi ini dari sudut kiraan edahnya masih lagi dalam tempoh edah. Boleh faham? Masih lagi dalam tempoh edah. Maknanya Meng masuk Islam, 3 minggu kemudian Leng Soi pun masuk Islam. Dari sudut kiraan edah masih belum habis. Maka dia tak perlu nikah semula. Boleh faham? Tak payah nikah semula. Maka memadai dengan pengislaman, walaupun Leng Soi ni lambat 3 minggu masuk Islam, tapi memadai perkahwinan dia sebelum Islam itu diiktiraf dan edahnya pun belum habis, maka dia masih lagi dikira sebagai suami isteri. Tak payah nikah baru. Tapi katalah 5 tahun lepas tu baru dia masuk Islam. Mengikut edah kebiasaan, edah dah habis, maka bila begitu dia kena nikah semula. Clear? Jelas? Tak boleh. Dia kahwin ikut agama dia lah. Kita iktiraf dan terima. Sebab apabila sahabat-sahabat masuk Islam, bila sahabat masuk Islam, Nabi tak pernah pun persoalkan berkaitan dengan isteri mereka. Nabi tak pernah pertikaikan. Dalam perbicaraan kitab ni pun ada berkaitan dengan bab satu orang sahabat yang dia masuk Islam dan bersama dengan dia ada 10 orang isteri. Dia masuk Islam, dia datang jumpa Nabi, "Ya Rasulullah, aku masuk Islam tapi ada 10 orang bini, Ya Rasulullah. Nak buat lagu mana, Ya Rasulullah?" Macam ni. Kita seorang pun tak lepas. Ni sahabat ni, dia masuk Islam dan dia bawa ada 10 orang isteri. Dan Nabi tak pernah pun persoal berkaitan dengan pernikahan dia dengan 10 orang isteri itu. Jawapan dia macam mana? Dia kena pilih 4. Nabi kata, kamu pilihlah 4 di kalangan mereka dan tinggalkan ataupun pisahkan dengan selainnya. Maknanya 6 kena
kena pisah lah, kena pilih empat. Nak pilih tu pula, sama ada pilih ikut turutan, yang ni nikah yang pertama, ni nikah bini kedua, bini ketiga, bini keempat ke, ataupun boleh pilih rambang. Ha. Ikut bawah lah. Oh, tak aci. Oh, nampak sangat. Pilih macam mana? Dia boleh pilih yang mana yang dia nak. Yang mana yang dia nak, yang dia suka. Ya. Sama juga dalam pembicaraan kitab ni, dalam bab akan datang, dia cerita juga dengan satu orang lelaki yang berkahwin dan dia memadukan antara adik-beradik ni. Kahwin dengan kakak, lepas tu kahwin dengan adik. Kemudian masuk Islam belaka. Nak buat macam mana? Sama juga Nabi suruh pilih di kalangan mereka. Dan Nabi tak petikai pun macam mana dia kahwin, tak masa sebelum Islam, tak. Dengan sebab itu, perkahwinan mereka sebelum Islam, apabila mereka masuk Islam, maka perkahwinan itu adalah diiktiraf dan juga diambil kira. Dia tak perlu untuk memperbaharui akad nikah. Anak dia tu dikira sebagai anak yang sah taraf. Anak-anak dia tu sebelum Islam tu adalah anak yang sah taraf. Okey? Boleh, eh? Boleh kita sambung. Jadi di dalam kitab ni dia kata, maka bila seorang sudah kahwin dengan seorang perempuan, tiadalah boleh nikah dengan saudaranya yang perempuan, melainkan kemudian daripada bercerai dengan dia. Dah kahwin dengan satu orang perempuan, tak boleh kahwin dengan kakak dia, tak boleh kahwin dengan adik dia, kecuali bila mana berlaku perceraian ataupun kematian. Dan tiadalah boleh nikah dengan kakak dan adiknya di dalam satu perintah. Dalam satu masa tak boleh himpunkan dua beradik. Begitu juga tiada boleh nikah dengan anak saudara bagi perempuan yang sedang diperisterikan. Begitu juga tak boleh kahwin dengan anak saudara perempuan yang sedang diperisterikan. Meng masuk Islam, tukar nama jadi Abu. Leng Soi masuk Islam, tukar nama jadi Liza. Okey, ya. Jadi bila mana Abu dah kahwin dengan Liza, dia kata tidak boleh nikah dengan anak saudara bagi perempuan yang sedang diperisterikan. Liza ni ada anak saudara perempuan. Ada anak saudara nama Lopa. Jadi Abu tak boleh memadukan Liza dengan Lopa. Dan tiada boleh nikah mak saudara bagi perempuan yang sedang diperisterikan. Begitu juga dengan mak saudaranya. Liza ada mak saudara yang namanya Leha. Ya. Nama-nama yang disebut ni tak ada kena mengena, ya. Ini sebagai contoh sahaja. Jadi yang kata ustaz kata kat aku pula. Saya tak tahu nama siapa-siapa, ya. Jadi Abu tak boleh mempermadukan Liza dan juga Leha dalam satu-satu masa. Bermula dalil yang menunjukkan atas yang demikian itu ialah sebagai hadis yang dikeluarkan oleh Imam Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya, Ani bin Abbasin anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam naha an tazawwajal mar'atu ala ammatiha au ala khalatiha. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur alimnya, namanya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, katanya bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menegah ia akan mengahwinkan satu perempuan atas mak saudaranya, saudara bapanya atau saudara ibunya. Tak boleh kahwin dengan mak saudara. Mak saudara itu ialah adik-beradik ayah ataupun adik-beradik mak si perempuan tersebut. Habis ceritanya. Kalau Muhammad telah berkahwin dengan seorang perempuan bernama Aisyah masalan, dan ada bagi Aisyah itu saudara yang perempuan bagi bapanya namanya Fatimah masalan, atau saudara yang perempuan bagi ibunya namanya Zainab,
maka tiadalah boleh Muhammad berkahwin dengan Fatimah atau Zainab selama Aisyah belum ditalaknya dengan dalil hadis yang di atas itu. Ini samalah contohnya ya. Nah, contoh yang saya dah bagi itu. Kata Abu Isa At-Tirmizi, dan pada bab ini ada riwayat daripada Sayyidina Ali, Abdullah ibn Umar, Abdullah bin Amru, Abi Sa'id, Abi Umamah, Jabir bin Abdullah, Aisyah, Abi Musa dan Samurah bin Jundub. Maknanya Imam Tirmizi kata pandangan inilah yang telah dikemukakan ataupun yang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amru, Abi Sa'id, Abi Umamah, Jabir bin Abdullah, Aisyah, Abi Musa dan Samurah bin Jundub. Ini adalah pandangan-pandangan yang telah dikemukakan oleh sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pandangan daripada Ibnu Umar, daripada Abi Musa, pandangan daripada Aisyah, maknanya tak boleh. Satu lagi hadis yang dikeluarkan oleh Imam Abu Isa At-Tirmizi, Imam Tirmizi, yang menunjukkan atas haram hukum memperbuat seperti yang di atas tadi, iaitu katanya hadis yang kedua, iaitu hadis daripada Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an tunkahal mar'atu ala ammatiha awil ammatu ala banati akhiha. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur, daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur alimnya dan banyak hufaz hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Hadis riwayat Abu Hurairah kata bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menegah ia akan menikahkan perempuan atas mak saudaranya yang jadi saudara perempuan bagi bapanya, atau menikahkan mak saudara anak saudaranya yang jadi anak bagi saudara mak saudaranya. Mak saudara anak saudara dah pening. Tapi pusing-pusing dia ceritanya macam apa yang saya lukiskan itu. Dan ditegahkan menikahkan satu perempuan atas mak saudaranya yang jadi saudara ibunya. Mak saudara sama ada sebelah ayah ataupun sebelah mak. Atau menikahkan mak saudara atas anak saudara yang jadi anak bagi saudara yang perempuan bagi mak saudara itu. Ataupun satu orang dia telah kahwin dengan Liza. Contoh ya. Dia kahwin dengan Liza. Liza ni ada anak saudara. Lelaki Abu kahwin dengan Liza. Liza ni ada anak saudara. Anak saudara. Liza ni ada kakak. Contoh ya, kakak. Lopa ni anak pada kakak ni. Boleh faham? Ya. Abu kahwin dengan Liza. Liza ni ada satu orang kakak. Kakak tu ada anak namanya Lopa. Maka Abu bila dah kahwin dengan Liza, dia tak boleh kahwin dengan Lopa dalam satu-satu masa. Dan tiada dinikahkan perempuan yang kecil umurnya atas yang lebih umurnya. Dan tiada dinikahkan yang besar umur atas yang kecil umurnya. Yakni sekiranya mak saudaranya lebih umur daripada anak saudaranya atau lebih muda daripada anak saudaranya. Tiada juga dinikahkan mak saudara atas anak saudaranya. Demikianlah akasnya. Begitulah lawannya. Maknanya apa? Tak kira sama ada Liza ni lebih berumur ataupun dia ni lebih muda berbanding dengan mak saudara. Ada tak? Yang dia ni umur 30, mak saudara umur 20. Maksu dia kan? Ada. Ataupun mungkin dia umur 30, mak saudara dia umur 60. Contoh. Ada juga. Tak kisahlah sama ada yang anak saudara umur lebih, mak saudara umur kurang, ataupun mak saudara umur lebih, anak saudara umurnya kurang. Dua-dua tu tak boleh. Dan bermula amal atas hadis ini, hadis di sisi sekalian ahlul ilmi, dan tiada kami ketahui akan ada perselisihan di antara mereka itu, akan tiada halal bagi seorang lelaki menghimpunkan antara seorang perempuan dan mak saudara, saudara bapanya atau mak saudara, saudara ibunya. Maknanya ulama-ulama ahli-ahli ilmi menyatakan bahawa inilah hukumnya. Tak boleh dipermadukan antara mereka itu.
Seterusnya masalah nikah dengan menghimpunkan anak tiri dan ibu tiri, apa hukumnya? Nikah dihimpunkan antara mak tiri dengan anak tiri, boleh ke tak boleh? Boleh tak? Ha. Mak tiri dengan anak tiri ni bermadu. Boleh? Boleh tak? Tak boleh? Ha? Dia cerita kat sini ya, masalah dah ni. Nikah dengan menghimpunkan anak tiri dan ibu tiri, apa hukumnya? Kata Nawawi rahimahullahu taala dalam Syarah Muslim. Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muslim menyatakan, bermula menghimpunkan antara isteri seorang lelaki dengan anak yang perempuan bagi lelaki itu daripada isteri lainnya, maka iaitu harus ia di sisi kita Syafi'i, di sisi Malik, Abi Hanifah dan Jumhur. Dia kata harus. Boleh ke tak boleh sebenarnya? Ha? Boleh? Ya ke boleh? Ha, sudah. Ha? Harus. Boleh ke tak boleh? Nah. Sebab tu bila kita ngaji kitab fiqh ni, kita kena faham dari sudut istilah bahasanya, perkataan itu. Dia kata nikah himpun anak tiri dengan mak tiri. Anak tiri dengan mak tiri. Oh, macam mana? Yang kita faham macam mana? Saya tulis ya. Kau tidak pening, kau tidak pening. Ha? Ha? Wali terbalik. Ali. Ali, oh Ali tu ke Ali, ah oh, Ali. Okey, namanya Ali. Ali dia kahwin dengan nama siapa pula ni perempuan ni? Asyik Liza je. Aminah eh, Aminah. Ha. Ali kahwin dengan Aminah. Okey. Kemudian Ali juga dia kahwin dengan satu orang perempuan lagi. Boleh faham? Boleh faham? Ali dia kahwin dengan satu orang perempuan, nama siapa ya? Salma. Ali kahwin dengan Aminah. Ali juga kahwin dengan Salma. Waktu mana perkahwinan Ali dengan Salma itu, dia dapat anak perempuan namanya Rohani. Okey. Dia pun Ali kahwin juga dengan Salmah kan? Dia kahwin dengan Salmah, dapat anak nama Rohani. Kemudian isunya ialah menghimpunkan anak tiri dengan ibu tiri. Ialah Aminah dengan Rohani ni, inilah dikatakan ibu tiri dengan anak tiri. Boleh faham? Boleh faham? Menghimpunkan antara mak tiri dengan anak tiri. Jadi yang menghimpunkan tu siapa? Bukanlah Ali dikahwin dengan Rohani, tak. Isunya ialah datang satu orang yang menghimpunkan. Dia kahwin, datanglah orang yang kedua, katalah Ali ni mati. Mati Ali. Faham, faham? Datanglah nama Ramli ya. Ha. Ramli. Dan Ramli lah yang menghimpunkan antara ibu tiri dengan anak tiri. Boleh faham? Ha. Kalau Ali ni
dia kahwin dengan Aminah, lepas tu dia kahwin dengan Rohani, maknanya dia kahwin dengan anak tiri. Tak boleh. Faham eh? Faham eh? Ha. Ataupun Ali, dia kahwin dengan Aminah, kemudian dia kahwin dengan Salmah. Salmah ni ada anak. Kan? Ada anak. Tak boleh. Sebab dia dikira sebagai kahwin dengan anak tiri dia. Ha. Sekarang ni isunya ialah dia kata, himpun anak tiri dengan ibu tiri. Ali mati. Datanglah Ramli. Ramli pun berkahwin dengan Aminah. Boleh faham? Ha. Bila kahwin dengan Aminah, kemudian tiba-tiba berkenan pula pada Rohani. Boleh faham? Jadi Aminah dan Rohani ni bermadu. Aminah dengan Rohani ni bermadu. Madu itu ialah antara mak tiri dengan anak tiri. Anak tiri. Panggil mak lah, saya panggil, nak panggil mak ke panggil kakak? Kan tu mak tiri dia. Mak tiri, mak tiri, mak panggil mak, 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 las-las. Dapat suami baru, bermadu pula. Nah, sudah. Kakak lah. Ya ke? Eh, pelik-pelik lah. Carilah orang lain. Ya? Tuan-tuan kalau nak kahwin, carilah orang lain. Ya? Ha? Keluarga 69? Ha. Kita tukar. Ni keluarga 96 pula. Ha. Jadi, nak ceritanya, boleh ke tak boleh nikah dengan menghimpunkan anak tiri dan ibu tiri? Apa hukumnya? Berdasarkan apa yang disebut oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala dalam Syarah Muslim. Bermula himpunkan antara isteri seorang lelaki dengan anak yang perempuan bagi lelaki itu daripada isteri lainnya. Inilah ceritanya. Himpunkan, lalu dikahwin dengan lelaki lain yang mengahwini itu, lelaki lain yang menghimpunkan itu, jadilah dia menghimpunkan anak tiri dengan mak tiri. Hukumnya adalah harus di sisi kita Syafi'i. Berdasarkan pandangan mazhab kita Syafi'i, berdasarkan pandangan juga di sisi Imam Malik, Abi Hanifah dan Jumhur. Adapun ada ulama antaranya berkata Al-Hasan, Ikrimah dan Ibnu Abi Layla, tiada harus demikian itu. Dia kata tak boleh. Ada pandangan yang kata tak boleh. Tapi pandangan jumhur, termasuklah pandangan mazhab kita Syafi'i, termasuklah pandangan Imam Malik dan juga Imam Abi Hanifah, harus. Maknanya boleh. Agak-agak berlaku tak dalam masyarakat kita? Susu galuh macam ni. Ada tak? Ada. Mungkinlah ada kan? Mungkin ada tapi jarang-jarang sangatlah. Shah Alam ni kalau ada tu memang dia win lah. Kan? Tapi biasanya tak adalah. Carilah orang lain. Pilihlah orang lain. Ya? Ya? Kahwin dengan orang putih. Habis cerita berkaitan dengan itu. Jadi nak ceritanya, ada perempuan yang boleh dikahwini, ada perempuan yang tidak boleh dikahwini. Dan Islam sangat jaga perkara ini. Supaya apa? Supaya nasab dan zuriat manusia ini tidak tak rosak. Rosak sebab apa? Sebab yang pertama berzina, berlaku persundalan apa semua tu memang rosak lah. Habislah terputus nasab itu. Yang tu jadi rosak. Rosak juga kerana apa? Kerana tak sah dari sudut perkahwinan dia, dari sudut nasab dia. Orang ni kau tak boleh kahwin, tapi kenapa kau kahwin? Itu belum lagi datang dari sudut kajian-kajian sains yang menunjukkan kalau seseorang tu dia kahwin dengan adik-beradik, dia kahwin dengan adik-beradik susuan, apa dia sudut kesihatan dia. Banyak orang kaji sekarang ni mendapati bahawa di sana mendatangkan keburukan. Mungkin kepada zuriat, kepada keturunan dia. Jadi Islam dia sangat menjaga perkara-perkara yang seumpama ini. Dengan sebab tu kita kena teliti dan berhati-hati. Tambah orang kita sekarang ni bila anak-anak nak kahwin, kira setuju je. Dia tak macam dulu kan. Dulu fikir dulu kan. Mak ayah macam mana pandangan mak ayah.
sahabat-sahabat Nabi kan, dia tengok dulu siapa yang nak kahwin tu, siapa yang meminang, siapa yang nak kahwin, dia kenal, tahu dan sebagainya. Termasuklah sahabat Nabi yang namanya Julaibib kan. Pernah kenal? Pernah dengar cerita Julaibib? Ha? Sahabat Nabi yang berkulit hitam kan? Gelap. Rasanya dah selalu diterangkan. Julaibib ni memang pada tak ada orang nak dia. Semua gelap. Siapa? Julaibib. Tak nak. Tak nak. Semua tak nak kan? Tak nak kahwin dengan Julaibib. Dia pun kerja tak ada apa. Orang biasa-biasa je. Lalu Nabi kata, Julaibib, kau nak kahwin ke? Nak. Siapa tak nak ya Rasulullah? Nak, memang nak kan. Tanya haji-haji ni, tanya nak kahwin ke? Tak berani juga kan. Memang nak lah. Jadi Julaibib ni kata, nak ya Rasulullah. Tapi siapalah nak dengan aku? Aku dah lah gelap ya Rasulullah. Ada kau orang nak? Nabi kata, ada. Kau pergi rumah sekian-sekian-sekian. Kau bagi tahu kepada dia bahawa aku meminang anak dia untuk kamu. Julaibib pun pergilah jumpa. Jumpa bapak dia. Jumpa bapak dia, dia kata, aku ni datang membawa hajat. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia meminang anak kamu. Ya Allah, Rasulullah meminang anak aku. Kira setujulah. Nanti dulu, tak habis cakap lagi. Kau tahu tak Rasulullah tu meminang untuk siapa? Untuk siapa? Untuk aku. Untuk kau. Sorry. Nanti dulu. Aku balik dulu bincang dengan isteri aku. Dia setuju ke tak? Dandan dia tak nak. Suami ni pun balik bagi tahu isteri dia. Sesungguhnya tadi aku telah didatangi oleh wakil daripada Rasulullah bahawa Rasulullah meminang anak kita. Oh bang, kau terima terus bang. Okeylah bang. Tapi nanti dulu, aku tak habis cakap lagi. Sebenarnya Rasulullah pinang anak kita untuk dikahwinkan dengan Julaibib. Abang yang gurau bang. Anak kita lawa, comel, muda lagi, takkan nak kahwin dengan Julaibib. Jadi isteri tak setuju. Bila isteri tak setuju, lalu anak dia dengar. Anak dia kata, siapa mak yang nak menolak apa yang telah diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Anak dia setuju. Kalau anak kita lagu mana anak kita? Mak yang menanggung saya, mak yang akan jadi suami tu saya, yang akan jadi isteri dia, mak. Mak apa tahu, bukan kahwin dengan mak. Anak kita lah kan. Dulu maknanya anak dia beriman, bertakwa, maknanya dia tahu dan dia terima. Bila dia terima, maka kahwinlah Julaibib dengan perempuan itu dan Nabi kun doakan mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kepada dia kesihatan, rezeki dan juga umur yang berkat, keluarga yang diberkati oleh Allah Ta'ala, bahagia kehidupan mereka. Jadi nak cerita bahawa nasab keturunan ini, orang yang boleh dikahwini, tak boleh dikahwini, kita kena selidik betul-betul. Anak kita berkawan dengan sekian-sekian-sekian, kita tanya, kamu nak kahwin ke? Nak kahwin. Kena cek lah. Kena tengok lah. Tengok siasat, okey ke? Boleh ke? Tanggungjawab dia boleh ke? Nak laksanakan tanggungjawab dia macam mana rupanya, apa ni. Jangan kita kata, apa kerjanya? Saya nak kahwin. Kau nak kahwin siapa? Apa kerjanya? Bukan nak tahu kerja sangat, nak tahu gaji banyak mana. Tanya kerja tu nak tahu gaji banyak mana. Dia cikgu je. Cikgu. Dia kerja tukang sapu je. Mungkin kita tak perhalusi perkara itu. Nasihat jugalah untuk saya. Untuk kita semua, mudah-mudahan kita dapat membina ataupun membentuk generasi kita ikut jalan yang telah ditetapkan oleh hukum syarak. Saya kira itulah barangkali sedikit perkongsian. Lelaki kahwin dengan perempuan bawah umur. Maksudnya, kahwin dengan budak. Boleh? Dia gini. Hukum berkahwin dengan perempuan. Hukum satu orang lelaki berkahwin dengan perempuan kalau menepati segala rukunnya, ada lima rukun tu, pengantin lelaki, pengantin perempuan, wali, sekurang-kurangnya dua saksi,
ijab kabul. Sempurna lima rukun ini, maka sah dan sempurnalah nikah. Okey, clear. Timbul isu satu orang lelaki berkahwin dengan perempuan yang bawah umur, yang masih kanak-kanak. Boleh ke tak boleh kahwin dengan kanak-kanak? Boleh. Anak dia umur setahun dua bulan. Ustaz ni pelik-pelik lah. Ini, tapi betul lah. Betul. Ha. Perempuan tu umurnya setahun dua bulan. Dari sudut hukum, boleh ke dikahwini? Dari segi hukum, boleh ke tak boleh? Boleh. Dari segi hukum, boleh. Saya ulang balik. Dari segi hukum syaraknya, boleh. Ikut pandangan mazhab Syafi'i dengan mengambil kira ada wali mujbir. Siapa wali mujbir? Ayah ataupun datuk. Eh? Ayah wali mujbir. Dia ada anak perempuan umur setahun dua bulan. Datang daripada Yaman, misal contoh, ataupun daripada Syria. Ji, kahwinlah dengan anak saya. Kahwinlah. Kata, weh, anak baru setahun dua bulan. Yalah, kahwinlah. Kahwinlah. Bela 10 tahun nanti dia besarlah, Ji. Contoh. Kita pun setuju. Bila kita setuju, ayah dia, dia pun kahwinkan anak perempuan dia dengan kita. Dia sebagai wali, anak perempuan dia ada. Kan? Wali mujbir, dia boleh mengahwinkan anak perempuannya yang masih dara tanpa perlu minta izin. Dari sudut hukum ya, saya cerita sudut hukum ya, hukum. Jadi ayah dia pun, aku nikahkan engkau dengan anak perempuan aku, Zainab, dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Haji umur 60 ni pun terima. Aku terima. Contohlah. Contoh. Aku terima nikah Zainab dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Pengantin lelaki ada tak? Pengantin perempuan ada tak? Wali ada tak? Saksi ada tak? Ijab kabul ada tak? Sah tak nikah? Nikah sah. Tetapi haram hukum dijima ataupun disetubuhi isteri yang masih belum haid. Yang masih kanak-kanak belum haid, haram, tak boleh. Tanggungjawab berpindahlah. Dia umur setahun dua bulan. Lepas tu buatlah kenduri kahwin, pumpam. Kawan-kawan pun datang. Mana bini kau? Tu dalam buai. Setahun dua bulan. Apa tanggungjawab suami? Tanggungjawab suami apa? Bagi makan, nafkah, makan minum, pakaian, betul? Bini dia masih minum susu and mum. Siapa kena beli? Siapa kena beli? Pampers dia, pampers. Siapa kena beli? Setahun dua bulan pakai pampers lagi. Pakaian dia. Suami. Sampai cari penyakit. Saya nak cerita berkaitan dengan hukum. Sampai umur 6 tahun nak masuk tadika. Tadika kata kena pakai uniform, tak boleh pakai baju biasa. Pakaian tanggungjawab siapa? Masuk pula darjah 1, belanja sekolah RM5 kan, belanja sekolah, belanja makan kat kantin sekolah. Minta kat bapak dia, minta kat suami. Ayah suami umur 60-67 dah kan. Tadi nikah 60, 7 tahun lepas tu 67. Haji sekolah. Orang kata tak logik ustaz. Saya cerita kaitan dengan walau bagaimanapun dari sudut undang-undang kita mengikat. Undang-undang mengikat. Setiap perkahwinan yang nak dilaksanakan itu mesti dengan persetujuan pihak-pihak. Maknanya si suami setuju, isteri pun setuju. Boleh faham? Kemudian, bagi perkahwinan yang di bawah umur 18 tahun, mesti dengan kebenaran mahkamah. Kena dapat kebenaran mahkamah, baru boleh dilaksanakan. Tujuannya untuk apa? Kita gubal undang-undang ni untuk kebaikan. Kita takut ada kes bapa jual anak. Dia wali, hutang dengan satu orang, tak boleh nak bayar.
Dia kata macam ni lah, kau kahwin dengan, aku kahwinkan kau dengan anak aku, hutang settle. Kan? Betul? Boleh tak? Kalau dia nikahkan, anak dia tak tahu apa-apa, wali nikahkan, sah tak nikah? Nikah sah. Lalu kita ikat dari sudut undang-undang, kita tak nak berlaku penjualan anak, penganiayaan dan sebagainya. Dengan sebab itu, perkahwinan yang nak dilangsungkan mesti dengan persetujuan sama ada suami ataupun isteri. Dan kalau umur yang nak kahwin itu bawah 18 tahun, mesti dengan dapat kebenaran daripada mahkamah syariah. Bagus tak undang-undang? Baguslah. Untuk mengikat itu. Bukan kita saja-saja nak reka, dah. Tapi adalah untuk kebaikan dan juga maslahat bersama. Ya, Ji. Macam mana? Agama yang membenarkan kahwin antara agama-agama langit ni, sukuk agama langit. Okey. Ada dalil dia. Ada dalil? Maksudnya kita berkahwin dengan ahlul kitabi. Ahlul kitab. Dibenarkan oleh pemerintah lah. Maksudnya ada dalil dia ke yang saya tak pasti. Cumanya kita memang boleh berkahwin dengan ahlul kitab. Lelaki muslim, perempuannya ahlul kitab. Boleh kahwin Yahudi ataupun Nasara ahlul kitab. Tapi kalau perempuan muslim kahwin dengan lelaki ahlul kitab, tak boleh. Tak boleh. Lepas tu sembelihan ahlul kitab kita pun boleh makan. Tapi perbahasan ulama' mutaakhir ini kena tengok ahlul kitab itu biarlah betul-betul ahlul kitab. Yang dia tu memang daripada keturunan daripada dulu, tak bercampur keturunan dia, memang golongan ahlul kitab. Kalau dulu asalnya Hindu, lepas tu masuk Kristian, lepas tu mengaku jadi ahlul kitab, tak boleh. Dia memang daripada susu galuh, memang dia keturunan Yahudi, memang dulu punya keturunan dia sampai kepada Yahudi ataupun golongan ahlul kitab yang terdahulu lah. Yang tu boleh. Tapi sekarang dah tak ada dah kot. Tak ada dah. Tapi dalilnya ada dalam Allah Ta'ala ada sebut berkaitan dengan perkahwinan. Saya lupa mula ayat tu. Allahumma salli ala Muhammad. Saya tak ingat. Tapi ada ayat Quran yang menyatakan bahawa boleh kahwin dengan golongan ahlul kitab ni. Wa ta'amuhu hilul lakum, dan sembelihan dia pun kita boleh makan. Saya kira itu saja barangkali yang dapat saya buat pengisian pada pagi ini. Mohon maaf terkasar bahasa, tutur kata bicara ataupun penyampaian saya agak tidak jelas berkaitan dengan apa yang kita bincangkan ini. Yang baik semua daripada Allah, yang lemah dari kekurangan diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.